Saya nak tanya, jika saya diganggu oleh hantu, hantu lagi. Saya baca ayat Quran, menghala hantu. Malah hantu itu menganjing balik. Dia baca ayat pun sambil ketawa. Jadi apa yang patut saya buat? Larilah, tak ada masa. Dia kalau kita dengar suara, kita boleh takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu amalan sunnahnya. Tapi kalau kita dah, dia dah keluar tunjuk rupa, kita kata ini al-anuka bila nantila. Tunjuk atas muka dia. Keluar tu, tu dah kira lah, tu kopek tu apa pun. Tunjuk atas muka, al-anuka bila nantila salasa. Tiga kali kata. Dalam hadis kata tiga kali. Al-anuka, aku laknat engkau bila nantila dengan laknat Allah. Kata kuat gitu. Jangan pelahan. Tengok dah. Dah memang dah ingat nak kata muka jahat. Hatu mana ada macam Siti Nurhaliza muka. Faham? Hatu jahat ni, taring ni panjang serta. Ada raja pun dicenering. Dicenering. Ngosek kan? Dia duduk gini tangan. Malam kat rumah orang. Tepi rumah orang. Tangan gini. Ni tangan ni duduk gini. Duduk di cacang ni. Kuku dia ni, kuku ni, keluar kulit ni. Dia mu nak baca kan ni? Mu tengok atu tolong kata al-anuka. Ajeng. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, 'allimna bima yanfa'una, rabbana zidna 'ilma, rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Wa sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin.